Assalamualaikum, hai semua. Saya Nazatul dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak kongsikan cara untuk membuat mi wonton kicap. Resep ni saya pernah kongsikan pada rancangan Nona sebelum ni. So, kali ni saya nak kongsikan pula pada semua penonton Buat Orang Lapar. Okey, jom kita mula. Mula kat sini saya ada kicap cair. Kemudian saya ada kicap pekat. Lepas tu saya masukkan juga sos tiram. Untuk bahan-bahan ni, sukatan dia boleh lebih kurang. Nak lebihkan boleh, nak kurangkan pun boleh. Tak kisah. Lepas tu, saya letak sedikit minyak bijan. Minyak bijan ni adalah penyedap kita punya mi wonton nanti. Lepas tu, kita masak sekejap dan biarkan kicap ni mendidih sekejap. Sekejap je, tak perlu lama. Lepas tu, ketepikan dulu. Kemudian, kita celurkan sawi. Panaskan air. Lepas tu kita rebus sawi sekejap. Dalam 1-2 minit dah cukup. Lepas tu angkat sawi ni masukkan ke dalam air sejuk. Tujuannya supaya sawi ni nanti kekal rangup dan tak akan jadi terlampau lembik. Kita biarkan dalam 30 saat dalam air sejuk ni. Lepas tu dah boleh angkat. Kita ketepikan dulu sawi ni. Kemudian kita sediakan dia punya mi wonton. Mi ni kalau kita beli dia berketul macam ni. Lepas tu kita perlu leraikan dulu sebelum kita celur mi ni supaya dia tak melekat. Kalau korang nak cari mi wonton ni ada jual kat pasar raya. Boleh cari bahagian mi basah. Kalau ada jual mi kuning ataupun kuih tiaw macam tu, selalunya dekat area situ ada jual mi wonton ni. Air ni tadi saya gunakan air lebihan yang saya celur sawi tadi. Kita tutupkan api, baru kita masukkan mi. Tak perlu pasang api masa celur mi ni. Sebab kita nak celur sekejap je, dalam 10 saat je dah cukup. Tak perlu letak dalam air mendidih. Lepas tu kita angkat dan masukkan dalam air sejuk. Sama macam sawi tadi, kita tak nak dia terlebih masak ataupun terlebih kembang. Lepas tu kita boleh celur semula mi ni dan masukkan semula ke dalam air sejuk. Boleh ulang proses ni 2 ataupun 3 kali supaya mi ni tidak melekat. Kemudian bila kita dah siap celur tadi, kita masukkan ke dalam kicap yang kita dah sediakan tadi. Kita gaul rata sampai semua bahagian mi tadi tersalut dengan kicap. Lepas tu boleh ketepikan. Dan yang ni pula saya nak sediakan dia punya wonton. Bahan-bahannya adalah ayam. Boleh juga guna udang ke, daging ke, tak kisah, terpulang. Lepas tu bahan-bahan lain yang saya letak adalah bawang, daun bawang, carrot. Lepas tu saya perasakan dengan sedikit sos tiram dan juga lada sula. Saya masukkan sedikit tepung supaya ayam ni tadi melekat dan senang untuk digoreng. Untuk isi wonton ni sebenarnya tak kisah nak letak apa, boleh letak segala jenis sayuran yang kita suka. Lepas tu kita letakkan sedikit atas kulit wonton, sapukan air sekelilingnya supaya dia melekat. Lepas tu kita cantumkan dia. Untuk kulit wonton ni pun ada jual di pasar raya. Selalunya kat mana ada jual mi wonton tu, kat situ ada jual pastry untuk kulit wonton ni. So korang boleh cari kulit wonton dan juga mi wonton dekat mana-mana pasar raya.
Lepas kita dah siap buat wonton ni, saya goreng sikit, lepas tu saya simpan sikit untuk buat dia punya sup. Sebenarnya tak kisah nak buat sup semua pun boleh ataupun nak goreng semua pun boleh. Tapi kalau macam saya lebih suka wonton yang digoreng sebab lebih rangup. Okey, dah siap tu kita ketepikan dulu. Kemudian yang ni saya sediakan sup untuk dimakan bersama mi wonton kicap tadi. Untuk buat sup ni senang sangat. Kita cuma perlu didihkan air. Lepas tu kat sini saya masukkan beberapa jenis pebola. Sebenarnya tak kisah nak guna pebola apa pun. Lepas tu saya masukkan juga wonton yang saya dah buat tadi. Lepas tu untuk perasakan dia, saya letakkan cube ayam dan juga lada sulah sikit. Lepas tu kita biarkan mendidih sampai pebola tadi masak. Lepas tu kita rasa dulu, kalau tak cukup masin baru letakkan garam. Sebab tadi kita dah letak cube ayam. Cube ayam tu dah masin. Lepas tu kita taburkan daun bawang, daun sup dan juga bawang goreng untuk menyedapkan lagi sup ni tadi. Okey, lepas tu kita boleh hidangkan kita punya mi wonton. Biasanya mi wonton ni dimakan bersama sawi yang direbus tadi. Lepas tu kisah wonton goreng ataupun sup. Sup ni pula tak kisah nak buat sup apa pun. Kalau tak suka sup bola, kita boleh buat sup ayam ke, sup daging ke. Lepas tu cara nak masak sup ni, kalau suka yang jenis tumis, so boleh buat sup yang jenis tumis. Terpulang pada masing-masing. Lepas tu kat sini saya ada minyak bawang putih. Minyak bawang putih ni senang je nak buat dia. Kita cuma panaskan minyak dan goreng bawang putih yang dihiris sehingga kekuningan. Lepas tu dah boleh guna untuk makan bersama mi wonton kicap ni. Dia akan menambahkan lagi kesedapan kita punya mi wonton kicap ni. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.